Hunter. Ini ialah miraculous kuda yang akan berikan awak kuasa teleport. Awak akan gunakannya untuk kebaikan. Bila dah selesai, awak akan pulangkannya kepada saya. Boleh awak buat? Awak boleh harapkan saya, Ladybug. Saya sanggup buat apa saja untuk selamatkan kawan saya dan mak saya. Saya bercakap dengan siapa sekarang ni? Hello, nama saya Max. Awak bergaya dan terkenal, Kaji. Kita tak ada masa untuk tu. Max sesuai untuk tugas ni, percayalah. Kita nak ke gerabak terakhir, ke pintu gerabak pemandu. Star Trek ada di sana. Kita kena cepat dan selari. Semasa saya lawan Star Trek dan Kat Noir guna kuasa kucing, kami nak awak bawa kereta api ini dan kembali ke bumi. Jadi saya boleh gunakan Miraculous Ladybug supaya semua kembali pulih. Baiklah. Awak cuma kena cakap, Kaki menderap. Kaki menderap.